Balik aku guys. Widya! Tuh di luar ni. Di tanah. Apa belajar dari lepas tu? Tak baik. Okey, korang. Kamu kau macam biasa. Kejarlah. Pakai listrik tak ada kau pakai. Ya. Okey. So tadi kau pertama kau pakai benda ni. Ni. Lepas tu kau pakai gini. Ini kita ke yang tak kena pakai. Pakai maskara. Dah pakai ni, pakai kini pula. Lepas pakai eyeshadow dan maskara. Lepas tu pakai lipstick. Ikan dah beli dua. Yang ni nombor dua tadi, yang empat yang warna putih. Ikan tak kena pakai foundation. Nampak. Enakah? Why would the bag gone? Nah. Cik duk. Mana? Lepas. Kali botang. Kita siap main kot. Boleh apa? Aku main lama tu. Okey, main lama tu. Okey, dah jom. Jom. Kau makan biasa macam ni. Jom, tak kena pergi ke luar. Kenapa dia nak mengaku-ngaku tu? Tadi bekas makanan. Lalalalala, dia dah mengangkat. Tuyuh. Oh, ada tu anak kakak. Hai, kan? Mata. Mata ya, my name, Maika. Hai. That's all. Macam mana? Jangan lupa. Jangan lupa subscribe YouTube Erika Kai Zara Benti Muhammad Kairi Afi. Jangan lupa tekan notification juga lah. Okay, bye bye. Main tepat tu dia. Bye bye, bye bye, macam mana? Bye bye, bye bye.
takut lah aku ni. Semua bye bye. Bye-bye.